Tuan-tuan, saya nak sebut satu dua benda ni luap dah tajuk kuliah. Satunya ialah kita di ada banyak banyak benda lah di Perlis ni. Saya saja nak iklan. Kita ada one center yang di mana one nation one God. Kita yang sebarkan dakwah untuk non muslim yang baru beroperasi, dan dia kat tuan-tuan boleh tengok dia orang punya Facebook mereka, boleh tolong bantu-bantu mereka pasal tuan-tuan di sini. Kedua, kita dalam rancangan untuk memang dah buat persetujuan dah untuk buka dua fakulti Al-Quran dan juga Bahasa Arab Universiti Madinah di Perlis. So kita yang bahasa Quran tu syarat dia kena hafal Quran 10-30 juzuk lah nak masuk, syarat dia mungkin payah sikit. Tapi yang bahasa Arab tu dia boleh masuk siapa saja. Yang dah tua-tua pun boleh masuk ambil BA bahasa Arab ke. Sebenarnya sebelum nak masuk tu kena masuk Center of Lughah tu, Center of Language tu. Language Center. Masuk Language Center dulu, kemudian kita akan buka Language Center ni dalam masa terdekat untuk memenuhi syarat tu. Dan kemudian ada ujian dan boleh masuk dalam tu. Anak-anak tuan-tuan apa semua yang ni, dia sijil dia insya-Allah, sijil memang Universiti Madinah. Pensyarah dia pun semua orang Arab yang kita ni. Dan tuan-tuan, bagi siapa yang berminat, dia boleh hubungi kita.